Saya tak buat apa-apa pun cikgu. Tapi dia orang tetap nak kacau saya. Siapa dia orang? Orang yang tolak Rina jatuh bangunan. Kadang-kadang nak betulkan apa yang salah, balas dendam itu perlu. Kau bangun pagi tadi, terus rasa nak jadi lagi bodoh dari biasa. Mulai sekarang, awak semua tebusan cikgu. Saya tak percaya cikgu boleh buat benda macam ni. Cikgu nak bunuh kita orang ke? Tak. Awak akan makan dekat sini. Awak akan tidur dekat sini. Awak akan solat dekat sini. Mandi jenazah pun dekat sini. Kita akan sama-sama cari siapa yang bunuh Rina. Pelajar saya takkan balik kecuali diorang bagi apa yang saya nak. Kelas tahanan Cikgu Hiragi. Hiburan terbaik hanya di sini.